Motor standard esok open. Supaya bunyi sikit. Gila-gila punya. Kat orang okay, cun. Ini yang dinanti-nantikan. Bukan orang yang buat kita happy, tapi benda-benda macam ni lah. Masa dalam dunia ni kau akan rasa penat. Penat biasa lah. Penat gila-gila lah. Dan kau dulu lah kau rasa penat lah. Kau rasa penat. Kau rasa penat. Kau berhenti daripada buat apa benda yang kau tengah